Salam sejahtera dan salam satu Malaysia. Saya Nur Azimah Sulaiman, Melaka TV. Ketua Menteri Datuk Seri Mohd Ali Rostam telah mengadakan lawatan ke Dewan Undangan Negeri Paya Rumput bagi mengenal pasti masalah yang dihadapi penduduk sekitar kawasan terbabit. Pada lawatan tidak rasmi di kawasan Dun itu, beliau telah melawat tiga buah rumah projek perumahan rakyat termiskin PPRT, kawasan Takungan Air dan kawasan Tanah Merah di persekitaran Kerubung. Kerajaan Negeri ada program baru di mana tanah lapang Kerajaan Negeri boleh tolong bajakkan dan kita boleh tolong galikan lubang tanaman dan kita bagi pokok kelapa pandan pun percuma ataupun pisang berangan. Satu lagi, saya tengok di taman Kebun Permai banyak bengkel diusahakan oleh anak-anak muda Bumi Putera. Tadi saya pergi, saya ingat ada tiga bengkel kimpalan dan dua bengkel kereta, ada lima. Ini juga satu perkembangan yang amat baik di kalangan anak-anak muda kita. Pada lawatan itu, beliau telah melihat banyak pokok-pokok buah-buahan yang boleh ditanam di sekitar kawasan Takungan Air itu, sekaligus boleh menambah pendapatan penduduk. Kerajaan Negeri telah merancang untuk membangunkan pertanian di kawasan itu serta menyediakan perkhidmatan membajak dan menggali tanah tersebut untuk tanaman pisang berangan dan kelapa pandan. Melaka maju 2020.